le remar mai la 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 le re kago se mama. Oi, apa kau dah salam pun kau tak bagi langgar. Assalamualaikum ustaz. Salam. Ustaz, salam dulu. Ha, apa eh? Ustaz, saya ni malu nak cakap sebenarnya. Ha, ni kau dah bercakap tadi. Boleh tak ustaz ajar saya doa? Doa apa? Itu kan dia nak bagi yo. Saya ni tak banyak doa yang saya hafal. Boleh ustaz ajar saya doa baru? Itu masalah kau. Itu dia nak bagi kau amal tak amal? Itu amal. Amal. Ha, apa doa nak eh? Tak kisah ustaz. Apa-apa pun ustaz. Tak kisah. Tak kisah ustaz. Doa itu kau umat, hari ni dia bagi doa masuk umat. Okey. Ikut Dan. Bismillahi walajna. Walajna. Wa bismillahi kharajna. Kharajna. A few moments later. Bismillahi walajna. Walajna. Wa bismillahi kharajna. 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 Wa ala Rabbina tawakkalna. Bismillahi walajna. Bismillahi walajna. Wa bismillahi kharajna. Wa ala Rabbina tawakkalna. Bismillahi walajna. Wa bismillahi kharajna. Wa ala Rabbina tawakkalna. Jang! Jang! Bismillahi! Jang! Tawakkalna. Alhamdulillah. Syukur. Betul lah. Lain rasanya eh. Bila masuk rumah ni baca doa. Hei! Kau siapa? Kau tanya aku pula. Kau tu siapa? Masuk rumah orang dengan pakai kasut ni. Assalamualaikum. Salah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Irfan bin Muhammad Yusri. InsyaAllah hari ini saya akan ajar doa ketika masuk rumah. Kita baca doa ni sebelum kita masuk ke rumah. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Doa ni kelebihan dia dapat menghindarkan diri kita bawa benda-benda yang tak elok sebelum kita masuk ke rumah. InsyaAllah.